Semula. Ja, a, ho. Za, a, za. Okey, ulang. A, ta, ja, ha, ho, da, za, ro, za. Ini pun sama. Tha. Tha hujung lidah juga. Yang ni sa macam biasa ada dua. Yang ni za dengan za. Yang ni pula tha dengan sa. Okey, kita masuk. Inilah huruf sin Huruf ni nama dia sin. Sin di baris atas sa ni. Jadi bunyi dia sa. Okey, bila bunyi sa. Okey, za, a, sa, za, ro, sa, sa, ho, za, ha, sa, da. Okey, terus dari sini. Sa, ja, ha, ho, da, za, ro, za, sa. Okey, awak ingat ni? Kita teruskan. Kita berkenalan pula dengan sa dengan sya. Ini macam kita amat datang ni. Sa, sya. Huruf ni nama apa ingat tak? Sin Sin dengan shin. Bunyi dia Sasha macam nama orang kan. Sasha. Dia kan nama orang, nama Sasha. Sini pun senang. Sasha. Sasha. Zata. Sha. Da. Sa. Da. Ro. Sa. Sha. Ta. Za. Za. Ha. Sa. Ho. Sha. Ba. Ja. Ro. Sa. Sa. Sha. A. Ro. Sha. Za. Okey, terus pada sini. Sa. Ja. Ha. Ho. Da. Za. Ro. Za. Sa. Sha. Kalau kita undur, dia akan bunyi Sha. Sa. Za. Ro. Za. Da. Okay, ada berapa line lagi? So, yang ni so. So dengan do. To. To.